¿De qué? No está lo. Kamu terapa ni lah, tuai minum. Beranak. Beranak. Sudah lama. Nah, nanti aku sebaca di sini.
Kalau kita nak kira yang lambat ke? Ya, kalau perlu nak belajar sampai lepas. Silang sao ni? Video que te me pidió un video.
Daming huli. Yeah. Tapos na kami ngumila, idol. Uwi na kami. Uwi, Ana. Thank you.
Yot. Catat. Oh, menyerah nih. Mau teringat nih, bilang kan? Ano may duse pang bilhin? Lembut ko kay basya to. Ito ko basya na. Timba na pati. Okay. Wala na. Balang plan aku nak belanak kan nama ni. Ya tadi game tu game. Baru tahu mula sarik sudah pula. Si dia tak ada kemiran. Yan po mga idol yung uli namin, no. Dami. Chamba. Katamba ngayong araw. Monyo kemana? Siam. Ini tuan anda kau. Sekarang tu lewat pembukaan, deh. Gagal nih. Oke. Iya, sus. Lek. Ini namanya era. Anggur kalbrana tetangga. Yang mau dulu lena menu. Siyaga pa ba? Sos. May video ka na, may isda ka pa. Ringan.
Uy, itawan ko sa inyo kaya. Lalak tawag mo kay inyo kuna. Isama mo nang. Isama ta. Ayan. Ayan. Terus, terus. Gua maton entah mau tahun bah. Oh, nah. Begata belanak. Begata belanak. Mau 2 meja dah. 2 meja. Oh, sing balmu.